Assalamualaikum guys. Okay, hari ni Liz nak share dengan korang cara nak buat red rubies. Okay, dessert daripada Thailand ni memang sedap. Mula-mula kita buat air gula nangka. Nangka ni kita carik-carik dan masakkan bersama air dan gula. So make sure dia mendidih. Bila dah mendidih, kita tutup api. So nanti kita boleh gunakan untuk dessert nantilah. Okay, dan kemudian kita dapatkan bahan utamanya adalah sengkuang Cina. Dalam tin boleh atau fresh pun boleh. Tapi ni dia cari yang dalam tin lah sebab senang. So potong dadu-dadu, okey, potong kecil-kecil ikut saiz yang korang nak. Dan kemudian warnakan dia ikut warna kesukaan. Asalnya dia warna merah, tapi sebab Liz tak ada warna merah, Liz gunakan warna jingga. Boleh je, any colour. Okey, so ratakan dia. Dan kita akhir sekali, kita gaulkan dengan tepung ubi kayu. Okey, okay, masukkan sengkuang cili tadi ke dalam tepung ubi kayu dan kita salutkan dia. Okay, tak kisahlah macam mana korang nak salut, nak budang ziplock ke, anda nak buat tepung ke, nak goncang-goncang ke, nak gaul-gaul macam mana, tak kisah. Okay, macam ni di dalam bekas ni, bekas biru ni. So Liz akan goncang-goncang sampai dia menyeluti sempurna. Okay, so bila dah cukup dah sini, kita boleh panaskan air sampai meledak dan kita rebus dia. Okay, okay, sebelum tu Liz dah masakkan, tengah nak panaskan santan segar. Jangan lupa bubur sikit gula dan secubit garam untuk ada rasa-rasa lemak. Jangan lupa daun pandan tau. Okay, untuk sengkuang cina tadi, air tadi dah melegak. So kita masukkan sengkuang cina dan biarkan ia masak. Nak tahu macam mana masak? Bila dah timbul dekat atas tu tau. So bila dah masak, kita alihkan sengkuang cina tadi ke dalam air ais untuk memberhentikan proses masak. Okay, lagipun kita nak cepat-cepat kan nak makan. Okay, nak rasakan sejuk tu, so kita masuk dalam air ais lah. Okey, sambil-sambil tu kita kacau-kacau-kacau santan tadi, jangan sampai dia jadi santan masak pula kan, berketul-ketul santan. So kita kena kacau. Okey, untuk presentation dia, Liz gunakan ais Hancho. Okey, ais yang ABC tu lagi sedap kalau kita guna. Dan masukkan sengkuang cina tadi, santan dan akhir sekali air gula nangka tu. Letak kehirisan nangka tu. Wow, sedapnya. Sejuk-sejuk ni. Sedap. Jangan lupa cuba, okey?